2,433 kes baru dicatatkan hari ini, menjadikan angka kumulatif kes positif mencecah 135,992 kes. Untuk hari kedua, semua negeri mempunyai kes baru, dengan Selangor paling tinggi 730 kes, diikuti Sabah 403. Kes sembuh pula 1,277 kes, menjadikan jumlah kumulatif kes sembuh 108,109. 9 lagi kematian dilaporkan, menjadikan jumlah kematian 551. Berikut data terkini COVID-19 diikuti kes positif harian mengikut negeri. Lima kluster